Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustazah Nurul Aina. Selamat datang ke YouTube channel Ustazah. Jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini Ustazah ingin mengajar pelajaran ibadat yang bertajuk Perbezaan Laki-laki dan Perempuan dalam Sembahyang. Baiklah, cara bagi laki-laki dalam sembahyang yang pertama ialah merenggangkan dua sikunya daripada rusuknya ketika sujud dan rukuk. Dua, meninggikan perutnya daripada pahanya pada ketika sujud dan rukuk. Tiga, membaca dengan suara yang nyaring pada bacaan yang tertentu. Empat, membaca tasbih subhanallah ketika imam terlupa bacaan atau perbuatan dalam sembahyang. Manakala, cara bagi perempuan dalam sembahyang, yang pertama, merapatkan dua sikunya daripada rusuknya ketika sujud dan rukuk. Dua, merendahkan perutnya kepada kedua pahanya pada ketika rukuk dan sujud. Tiga, membaca dengan perlahan apabila sembahyang bersama laki-laki yang halal nikah dengannya. Dan empat, menepuk belakang tangan ketika imam terlupa bacaan atau perbuatan dalam sembahyang. Baiklah, kita ulang sekali lagi. Perbezaan antara lelaki dan perempuan dalam sembahyang. Satu, merenggangkan dua sikunya daripada rusuknya ketika sujud dan rukuk. Bagi lelaki, direnggangkan dua siku daripada rusuknya. Bagi perempuan pula, merapatkan dua sikunya daripada rusuknya ketika sujud dan rukuk. Yang kedua, bagi lelaki, meninggikan perutnya daripada pahanya. Manakala, perempuan pula merendahkan perutnya daripada pahanya pada ketika sujud dan rukuk. Yang ketiga, membaca dengan suara yang nyaring pada bacaan tertentu. Manakala bagi perempuan pula, membaca dengan perlahan apabila sembahyang bersama laki-laki yang halal nikah dengannya. Yang keempat, membaca tasbih subhanallah ketika imam terlupa bacaan dalam sembahyang ataupun perbuatan dalam sembahyang. Manakala cara perempuan pula, menepuk belakang tangan ketika imam terlupa bacaan dalam sembahyang. Sekian saja dulu. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan tekan butang lonceng. Terima kasih.